tirai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya ingin merujuk terus kepada buciran 80000 membina jalan-jalan baru. Di dalam perbahasan belanjawan 2025 sebelum ini, setelah perbahasan RMK 13, saya telah membangkitkan berkenaan dengan kepentingan untuk menyambung projek LTU Bentong Simpang Pelangai. Pelaksanaan projek ini juga akan memberi kesan langsung kepada kesejahteraan penduduk Simpang Pelangai. Ia bukan sahaja memendekkan masa perjalanan, malah memudahkan akses kepada perkhidmatan harian mereka seperti hospital serta mempercepatkan respon bantuan kecemasan termasuklah bomba dan agensi penyelamat lain. Dengan kata lain, projek ini bukan sekadar infrastruktur. Ia merupakan keperluan keselamatan dan juga keperluan asas untuk masyarakat setempat. Jika projek ini diteruskan dengan segera, maka simpang Pelangai dan di sekitarnya akan membangun dengan baik. Dalam jawapan Yang Berhormat Menteri Ogos lalu, permohonan ini telah diangkat untuk Rolling Plan 1, Rancangan Malaysia ke-13, RMK13 bagi mempertimbang pertimbangan pusat. Namun saya ingin bertanya, apakah status kelulusan projek ini dalam belanjawan kali ini dan apakah terdapat jangka masa tertentu untuk pelaksanaannya? Puan Pengerusi, seterusnya saya merujuk kepada butiran 08260 naik taraf dan memulihkan jalan. Sementara menunggu kelulusan Jalan Raya LTU, satu-satunya jalan keluar masuk penduduk simpang pelanggan ke Bentong adalah melalui jalan lama yang bersimpang siur, gelap dan sering terputus sekiranya ada banjir kilat. Ketiadaan saluran air yang baik menyebabkan keadaan jalan yang sering rosak dan membahayakan penduduk. Daripada anggaran penyenggaraan jalan APJ 2024 meliputi penyenggaraan berkala pavement, bukan pavement serta lampu jalan dan isyarat dengan nilai keseluruhan 15 juta, hanya 2.67 juta yang telah diperuntukkan sehingga Oktober 2024. Apakah status pelaksanaan projek ini dan apakah ia telah siap sepenuhnya? bagi Jalan Persekutuan FT68 Kuala Lumpur bentuk menyambut baik komitmen daripada Kementerian bagi tujuan penyelenggaraan yang telah mengenal pasti dan merancang pelaksanaan 10 bilangan kerja berkala pavement bernilai 14.5 juta serta 5 bilangan kerja berkala bukan pavement bernilai 1.4 juta dalam laluan ini. Walau bagaimanapun, saya difahamkan permohonan naik taraf jalan ini yang dimohon oleh kerajaan negeri tidak dipertimbangkan bagi memberi laluan kepada projek-projek lain. Saya mohon agar permohonan ini turut diberikan keutamaan sebagai jalan alternatif yang penting bagi mengelakkan kesesakan di lebuh raya Karak khususnya di musim cuti dan perayaan. Seterusnya saya merujuk kepada butiran 6.00.00, puan pengurusi iaitu naik taraf jalan raya dan laluan. Seperti yang kita sedia maklum, lebuh raya KL Tarap merupakan laluan utama bagi penduduk dan pengguna jalan raya menuju ke pantai timur. Malangnya, laluan kritikal ini sering menjadi lokasi kemalangan Hampir setiap hari dan minggu kita menerima laporan mengenai lori, bas atau kereta yang terbalik, dislekor ataupun hilang kawalan. Kadang bertambah buruk kerana laluan berkenaan terutamanya yang dari Genting Sempah menuju ke Bukit Tinggi masih lagi gelap sehingga hari ini dan tidak dilengkapi lampu jalan yang mencukupi. Banyak kali saya bangkitkan isu ini. Menurut jawapan daripada pihak kementerian, pemasangan lampu jalan akan dilaksanakan melalui projek pelebaran Lebur raya Karak yang telah diluluskan dan dibiayai sepenuhnya oleh syarikat konsesi. Namun, berdasarkan perjanjian konsesi, tempoh pelaksanaan projek pelebaran ini adalah sehingga 4 tahun dan hanya siap pada tahun 2029. Jadi saya fikir tempoh menunggu sehingga 2029 ini terlalu lama. Dalam masa empat tahun ini, macam-macam perkara boleh terjadi. Berapa kemalangan yang akan berlaku? Adakah terdapat langkah sementara yang boleh dilaksanakan dengan segera bagi meningkatkan keselamatan pengguna lebur raya ini sementara menunggu projek pelebaran lebur raya ini siap sepenuhnya? Jadi saya mencadangkan agar lampu pantulan jalan yang dah tak berfungsi di sepanjang laluan dari genting sempah ke arah bukit tinggi ini boleh ditukar dahulu bagi membantu pemanduan di dalam gelap sempah. Di dalam gelap, sementara kita menunggu pemasangan penuh lampu jalan. Dan akhir sekali saya ingin menyentuh projek pelebaran Simpang Ketari. Projek uh, Simpang Ketari ini sangat penting untuk dilebarkan kerana saya faham projek ini belum lagi diangkat oleh kerajaan negeri pada rolling plan 1, rancangan Malaysia ke-13. Saya mohon pihak kementerian untuk memberi pertimbangan yang sewajarnya untuk rolling plan seterusnya kerana pelebaran simpang ketari ini mestilah disiapkan sebelum siapnya stesen ECRL Bentong. Keadaan trafik di laluan ini sangat sesak dan akan bertambah teruk menjelang siapnya stesen ECRL tersebut. Yang terakhir, Puan Pengurusi, saya ingin merujuk kepada butiran 020000 pembangunan infrastruktur jalan dan pembangunan industri pembinaan. Saya difahamkan pihak kementerian sentiasa meneroka inovasi baru dalam memastikan pembangunan infrastruktur jalan yang kos efektif dan berdaya tahan. Kalau dua tahun sebelum ini, kementerian pernah mencuba teknologi glow in the dark akan tetapi didapati bahawa teknologi ini terlalu mahal dan tidak menepati piawan kepentingan. PIYN Kementerian. Jadi apakah teknologi-teknologi baru yang sedang diteroka kini khususnya dalam pembinaan jalan yang berdaya tahan terutama yang dalam iklim negara kita yang sering berdepan dengan hujan sepanjang tahun khususnya di, di musim monsun timur laut. Bagaimanakah pihak Kementerian mengkaji semula keperluan pembangunan infrastruktur jalan agar lebih murah dan berdaya tahan kerana kos penyelenggaraan akan meningkat saban tahun. Jadi itu saja dari Bentong. Sekian terima kasih. Terima kasih yang Buhum.